Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You lose. Deixa eu te testar para ver se você. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. You lose. Você está me dando sono. Fight. Round 2. Fight. Ah!
Round 3. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Four. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah.
Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah!